بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم امين ثم اما بعد يعني مديكان بارجماعه سراء النور بندر بطري Uh, alhamdulillah. Uh, Okey eh suara dengan audio saya. Uh, alhamdulillah kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala di malam yang mulia ini kita dapat uh, meneruskan uh, sesi uh, muzakarah ataupun uh, perbincangan menakwashah kita daripada surah uh, Asyams yang ada dalam catatan saya ni yang mana kita telah pun membahaskan lebih kurang separuh eh right? ataupun beberapa ah daripada surah asy-syams yang mana pada malam ini kita akan terus menyambung insya-Allah berbaki sehinggalah pada ayat yang terakhir. Jadi surah tu syams ini kalau kita imbau sedikit kita melihat beberapa cerita yang terkandung dalam surah ini iaitu surah yang Menghimpunkan uh, beberapa sumpah Allah subhanahu wa ta'ala Pada beberapa makhluknya lah eh, Sebab itu kita tidak boleh bersumpah selain daripada Allah ta'ala eh, Maknanya dengan menggunakan nama Allah eh, Contohnya Wallahi wa billahi wa tallahi ila akhiri Adapun Allah subhanahu wa ta'ala Maha suci baginya yang selayaknya baginya Segala puji-pujian baginya Dia boleh bersumpah dengan apa yang dia kendaki eh? Cuma uh, Sumpah yang kita lihat Yang Allah gunakan pada Umpamanya pada surah ini Of course Allah Ta'ala menggunakan sumpah itu pada Makhluk-makhluknya yang uh, Yang hebat lah Maksudnya yang hebat Satu lagi satu yang terzahir jelas ee uh, uh, maksudnya tanda kekuasaan Allah. Eh contohnya kalau kita lihat Allah Taala bersumpah dengan langit, bersumpah dengan bulan, bersumpah bersumpah dengan matahari itu sendiri menunjukkan Allah Taala bersumpah dengan makhluk-makhluk yang zahir, eh yang kita boleh nampak di mana-mana, uh, maknanya tak ada tempat yang tak tak lihat tem, uh, makhluk tersebut. Uh, tidaklah Allah itu bersumpah dengan binatang-binatang yang spesifik eh yang tertentu eh Allah bersumpah dengan harimau bintang ke kan ha mungkin Allah maknanya kalau Allah berkehendak Allah boleh buat cuma eh sebagian orang tak nampak eh ah apatah lagi zaman dahulu kan zaman zaman-zaman nabi zaman quraish dahulu tidak ada lah, ataupun makhluk-makhluk tu mungkin duduk di di, di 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 tidak wujud di padang pasir dan ya, mungkin duduk di negara-negara lain. Tapi Allah Taala bersumpah dengan matahari, dengan bulan, dengan waktu siang, dengan waktu malam dan seumpamanya yang mana uh, orang-orang Quraisy ataupun waktu itulah eh, secara khusus waktu itu Adapun kita sehinggakan kita pada hari ini pun eh, tidak uh, asing ataupun tidak terkecuali ataupun tidak ada alasan untuk kita tidak boleh memerhatikan Eh, makhluk makhluk ini antara kekuasaan ataupun tanda-tanda uh, kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Taala bersumpah dengan makhluk-makhluk ini bagi menzahirkan kekuasaannya. Kan? Uh, jadi itu di antara uh, intipati uh, awal surah uh, Asy-Syams ini dan uh, pada ayat yang ke uh, Allah mustafa ala Muhammad pada ayat yang ke-8 kalau kita lihat Allah menyatakan فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا Iaitulah Allah subhanahu wa ta'ala mengurniakan pada jiwa kita ini, jiwa hambanya yang bernama manusia itu, yang satu-satunya makhluk yang boleh berfikir, satu-satunya makhluk yang boleh menguruskan alam ini, satu-satunya makhluk yang diberikan amanah yang begitu besar, ha, iaitu menguruskan, mentadbir alam ini, Maka itu sebab itu kita dipanggil khalifah. Apa maksud khalifah? Eh, mar khalifah ni wakil ataupun pengganti. Eh, kita ni wakil Allah. Mana wakil yang Allah Ta'ala lantik kita. Eh, sebab itu Nabi itu Sayyidul Khalq. Penghulu segala makhluk. Penghulu khalifah lah. Eh, jadi kita ini anak-anak buahnya ataupun kita katalah kita ini sepatutnya menjadi tentera-tentera eh, Nabi. Ansarun Nabi. Pembantu-pembantu pembantu-pembantu Nabi. Sepatutnya. Eh, walaupun tak semua manusia ini menjadi pembantu nabi bahkan ada yang menjadi kita katakan uh, apa uh, penyerang ataupun uh, maknanya yang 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 menentang nabi kan musuh nabi bahkan nah, jadi kita ini makhluk yang mulia yang, yang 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 diberikan taklifan diberikan tanggungjawab diberikan amanah untuk menguruskan alam ini sehingga kita sahaja yang Allah taala berikan apa dia fujuraha wa taqwaha Iaitu kekuatan untuk memilih jalan fujur, jalan takwa Kita dengan jin lah sebenarnya kan? Aa, yang mana jin pun dia ada uh, Kita katakan dari segi taklifan dia eh, Cumanya Wallahu'alam alam jin ni berbezalah dengan kita eh, Aa, Kita bercakap dalam konteks kita sebagai manusia Kerana uh, kita manusia Berada di alam yang zahir Kita manusia yang berada di alam yang uh, Kita nampak maksudnya Kita tahu apa yang kita buat ngay yeah, tak perlulah kita nak uh, kata berbincang panjang tentang alam jin ni walaupun ada perbincangannya dalam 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 konteks agama kita kan uh, sehingga kan Allah Taala juga menurunkan surah jin then kan? uh, tapi tak bah tu perbincangan lain cuma apabila Allah Taala telah melantik kita memberikan keistimewaan kepada manusia itu Allah berikan apa nama dia guideline ataupun kita kata garis panduan yang mana eh, diberikan juga kepada kita freedom kebebasan untuk kita memilih mana jalan fujur mana jalan takwa kan ha. sehingga Allah Taala menyambung pada ayat yang ke-9 itu qad <coughs> aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha <coughs> iaitu lah telah berjayalah orang yang menyucikan jiwanya yakni memilih jalan takwa memilih jalan kebaikan memilih memilih jalan Uh, hidayah eh? Uh, dan Allah Taala juga menemplak wa khaba man uh, duka cita atau rugilah orang yang telah mengotori jiwanya itu iaitu memilih jalan kecelakaan wal a'yaz billah okay? jadi itu lebih 10 ayat yang telah kita bincang pada pertemuan yang lalu maka sedikit sebelum kita masuk kita ada bekalan yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu beberapa doa yang saya anjurkan tuan-tuan ibu-ibu ayah-ayah abang-abang kakak untuk membaca doa ini doa yang sangat ringkas yang datang daripada lisan Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkaha anta khairu man zakkaha nah, cuba ikut saya Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkaha anta khairu man zakkaha. Ha, mudah je. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkaha anta khairu man zakkaha. Yang bermaksud ya Allah ya Tuhanku, Allahumma ati datangkanlah. Ati tu maksudnya datangkanlah ati nafsi taqwaha. Jiwaku ini ketakwaannya. Kita minta kepada Allah Ta'ala penuhkan jiwa kita ini, hati kita ini, sanubari kita ini dengan takwa. Sebab hati kita ni dia tak boleh uh, dua benda. Berhimpun padanya dua benda. Dia ada salah satunya. Takwa ataupun fujur. Kan? Walaupun takwa tu kita tak katalah kita tu buat salah kan. Dia dia tetaplah manusia akan buat salah. Cuma dia punya orang uh, kata apa? Uh, bahasa mula majoriti ataupun secara hati itu yang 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 menguasainya itu apa? ketakwaan ke kefujuran ataupun kemaksiatan ataupun uh, kita kata keengkarannya kepada Tuhan. Uh, itu tapi uh, sebab tu kalau kita tengok uh, ada orang, orang orang tanya kan. Uh, Ustaz tengok orang kafir, orang tak beriman tapi buat baik. Uh, betul kita tak nafikan. Kata orang Islam kalau katalah dia tak baik, tak baik pun kan ataupun kadang, dia, dia memang dia fujur, eh? ahli fujur. ahli ahli maksiat betul tapi dia ada buat baik sikit-sikit betul kita tak nafi kan dan itu hak Allah Ta'ala nak menimbang macam mana kita tak ada hak nak menghukum cuma nak sebutnya bukan itu yang kita cari kita nak mencari kuasa sebenar yang sepatutnya wujud dalam jiwa kita itu maknanya dikuasai oleh ketakwaan tapi kalau di di di, di maksudnya dicemari ataupun kita kata ada kesilapan atau kekurangan yang wujud dalam jiwa kita itu tabiat manusia Eh, para sahabat juga melalui begitu. Cuma mereka sentiasa apa yang mereka lakukan penyucian jiwa. Ah, ha, ya muka surat 2 kalau di say, uh, di tangan saya ni 251 dah. Ah ha, kita di muka surat 251 buku, buku apa nama dia tafsir uh, Al-Munir eh karangan Syekh uh, Dr. Wahbah Suhaili. Okey. Jadi uh, kita mohon kepada Allah Taala hati kita uh, dipenuhi dikuasai oleh ketakwaan. Adapun uh, kekurangan kelemahan itu sentiasa kita berusaha perbaik, perbaiki perbaiki yeah? kan uh, kita gilap jiwa kita insyaallah. Baik uh, kemudian Allah kata kita mohon tadi apa? Allahumma atin nafsi taqwa eh, wa anta uh. Oh, riwayat ni agak berbeza tapi tak apa sama juga eh. Saya sebut tadi Allahumma ati nafsi taqwa wa zakkihha anta khairu man zakkaha. Kalau kat sini anta waliyuhau maulaha wa khairu man zakkaha. Dia ada Uh, biasalah hadis ni kadang-kadang dia punya matan tu ada uh, berbeza sikit. Tapi, teksnya sama sebenarnya. Eh? Uh, yang biasa saya amalkan sendiri. Allah ma'ati nafsi taqwaha wa zakkiha ya Allah wa zakkiha. Maksudnya, sucikanlah ya Allah jiwa tersebut. Anta khairu man zakkaha kerana ya Allah engkau lah sebaik-baik atau selayak-layaknya yang mampu untuk menyucikan. Kan? Uh, sebab itu <-ismodo> kadang-kadang... Orang kata baca baca Al-Quran itu menyucikan jiwa. Betul? Tidak dinafikan. Tapi ada tak orang yang baca Quran hatinya sentiasa busuk? Ya, na'udzubillah. Dia baca Quran tapi sebab itu ada orang yang di akhirat nanti Allah Ta'ala antaranya lah yang terawal juga masuk ke dalam neraka orang yang membaca Al-Quran. Tapi takabur ataupun uh, syuhrah dia nak menunjuk-nunjuk. Na'udzubillah. Ha, nak maksudnya bukan dengan amalan kita itu confirm kita dapat eh uh, apa yang dikehendaki pada amalan tu belum tentu melainkan dengan izin Allah. Eh, sebab amalan ni menuntut keikhlasan, menuntutkan menuntut kepada cara kita buat tu dengan yang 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 terbaik. Eh jadi sebab itu bila kita mohon begini, kita minta Allah Taala yang sucikan hati kita, maka bila kita beramal itu sampai matlamat kepada amalan tersebut. Kan? Uh, itu yang kita nak. Bukan sekadar amalan untuk kita uh, memenuhkan jadual ataupun memenuhkan aktiviti kita semata-mata Atau kewajipan kita semata-mata Tapi kita nak sampai kepada nilai sebenar, hakikat sebenar, matlamat sebenar, amalan ataupun uh, ibadah tersebut Dan itu yang kita nak capai dalam kehidupan ini kan okay, nah, jadi mudah-mudahan kita semua memperolehi uh, uh, apa nama dia matlamat ataupun objektif sebenar ibadah ataupun maqasid sebenar ibadah tersebut eh jadi sebab itu kita mohon doa ini eh kepada Allah Taala agar kita benar-benar mencapai hakikat penyucian jiwa yang diingini atau yang dituntut oleh agama kita jadi kita minta tolong dengan Allah Taala di sana ada satu lagi doa yang juga cantik yang baik dan saya kira doa ini juga banyak di kalangan kita yang hafal. Allahumma inni a'udzubika minal 'ajzi wal kasal wal harmi wal jubni wal bukhli wa 'adzabil qabri. Doa ni dia rangkuman tuan-tuan. Maksudnya doa ini dia kadang-kadang datang berbagai riwayat. Jadi ada doa yang kita baca dia sama teksnya kemudian dia cantum dengan doa lain memang begitu ada beberapa riwayat hadis uh, tentang doa-doa nabi ni dia memang macam tu dia punya dia punya culturenya eh, tak semestinya satu doa itu itu je teksnya ada beberapa teks yang lain matan yang lain yang asalkan dia tidak bercanggahan ataupun tak berbeza jauh daripada teks sebenar it's okay eh, sebab uh, periwa, apa, apa, apa jalan riwayat rawi itu kadang-kadang berbeza menyebabkan uh, sanad atau uh, sorry matanya berbeza eh? Uh, tapi hakikat berdoa itu sama eh? jadi doa yang yang saya baca ini Allahumma inni a'udzu bika minal ajiz wal kasal kebiasaannya kita dengar wa a'udzu bika minal jubni wal bukh wa a'udzu bika min ghalabati ad wa qahr rijal tu ada doa tu sahih juga cuma yang ini Allahumma inni a'udzu bika minal ajiz wal kasal wal harami wal jubni wal bukhli wa azabil qabri Ha, jadi kemudian dia sambung Allahumma ma'ati nafsi taqwaha wa zakkaha anta khairu man zakkaha anta waliyaha wa maulaha Allahumma inni a'udzu bika min qalbin la yakhsha'u min nafsin la tashba'u min wa 'ilmin la yanfa'u wa da'atin la yustajabu laha Jadi, ini ada beberapa riwayat It's okay kalau kita nak beramal mana pun insyaallah doa yang terbaik adalah doa yang datang daripada lisan atau mulut nabi kita sendiri sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi beramalkan demikian, Nabi sebenarnya bukan untuk Nabi. Nabi kalau tak baca doa pun, confirm Nabi tu memang dah Nabi dah. Nak minta pertolongan pun, memang Nabi tu confirm Allah akan tolong. Tapi maknanya Nabi baca doa itu untuk anjuran kepada umatnya, untuk kita semua. Jadi, kitalah yang kena banyak baca daripada Nabi. Sepatutnya lah. Tapi nak buat macam mana? Kita pun baca pun ingat tak ingat je kan? Tapi tak apalah. Yang pentingnya kita faham bahawa doa yang terbaik adalah doa yang datang daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan kita berusaha mengamalkannya. Ustaz doa-doa yang lain boleh tak doa-doa yang datang daripada ustaz lain ke tokoh guru lain. Saya tak kata tak boleh. Eh uh, boleh sahaja. eh asalkan doa yang baik-baik cuma macam saya sebut tadi kita sebutkan apa? Doa yang terbaik, doa yang datang daripada baginda sallallahu alaihi wasallam kerana itulah doa sebab bila doa uh, dengan cara ataupun nas yang datang daripada mulut lisan baginda Nabi kita dapat dua perkara. Dua kebaikan. Satu, kita mohon doa. Itu sunnah doa lah. Iaitu kita dianjurkan doa. Yang kedua, kita dapat pahala mengikut doa yang Nabi baca. Ha, jadi, ada dua sunnah di situ yang kita dapat ikut. Kan? Macam kita uh, pakai baju lah. Pakai pakaian kan. Uh, kita pakai baju ni, sunnah. Sunnah apa? Sunnah menutup aurat. Kan? Tapi, kalau kita pakai baju atau jubah dengan niat nak ikut Nabi, betul-betul sayang Nabi, dapat dua pahala. Kan? Uh, cuma, mak kadang-kadang bincang lah sebabnya sun, Nabi ni pakai jubah oh, betul lah. Tapi orang Arab lain di kalangan Quraisy pun pakai juga jubah. Hatta kalau kita lihat hari ni jubah-jubah tu dah jadi macam pelik-pelik uh, pula sekarang ni kan. Macam-macam fashion. Ha, nah, jadi isu tu pula dah kan. Ha, nah, tak apalah. Itu perbincangan lain. Cuma secara asasnya eh, sunnah ini uh, atau doa yang terbaik ini kita ambil berdoa Dia datang daripada Nabi kita SAW sendiri. Baik. Mari kita lihat sambungan kepada cerita surah Asy-Syams ini iaitu firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-11 A'udzu billahi minasyaitonir rajim Kadzabat Tsamud bi tawaha idhim ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahina qatallahi wa suqayaha فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها آه ha, jadi firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-11 itu kata Allah taala kadzabat samud bi tawaha yang bermaksud kaum samud eh, mendustakan rasulnya dengan sikap angkuh dan melampaui batas Izin ba'atha ashqaha ketika bangkit memimpin mereka orang yang paling celaka. Ha, kita tak gamak kan membahaskan istilah celaka tapi macam mana kan memang apa nama dia ashqa tu macam paling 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 celaka lah kan <laughs> paling jahat lah. Okey. Nanti kita tengok cerita dia macam mana. Okey. Lalu Rasulullah Rasulullah yang Nabi Salih Salam <coughs> berkata kepada mereka. Biarkan dan peliharalah unta betina Allah dan minumannya. Ya, faqala lahum Rasulullah naqatullahi wa suqiha. Nabi kata, Nabi Saleh kata, ada unta kat situ nanti tengok cerita dia. Ya, yeah. Nabi Saleh kata jangan usik unta tu. Kan? Lalu mereka mendustakan pesanan Rasul iaitu Nabi Saleh dan menyembelih unta itu. Maka Tuhan pun memusnahkan mereka disebabkan dosa mereka. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyamaratakan mereka dengan tanah dan ayat yang terakhir wala yakhafu uqabaha Allah menyatakan dan Allah sekali-kali tidak takut terhadap akibat tindakannya ha, ah, kan baik علاقه ataupun munasabah baina hadhihi alayah wa baina wa baina alayati eh Qablihah. hubung kait ataupun kita katakan kesinambunganlah lebih kurang eh, ayat-ayat ini dengan ayat yang kita telah bincang pada pertemuan yang lalu iaitu apa dia kata syekh setelah Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan banyak objek-objek yang kita sebut tadi iaitu makhluk-makhluk Allah taala tu yang hebat-hebat untuk menegaskan kejayaan orang-orang yang membersihkan dirinya mendidik dan menyucikannya dari segala dosa dan sebaliknya kerugian orang-orang yang cuai terhadap dirinya dan membiarkan dirinya hidup di atas muka bumi ini melakukan kejahatan bergulumang dengan maksiat dan meninggalkan kebaikan Allah Subhanahu wa taala memberi peringatan kepada manusia dengan kisah yang menimpa kaum Samud kerana kedudukan mereka dari segi geografi yang begitu hampir dengan negara Arab okey uh, kaum Samud ni hmm, dia dekat Madain tu kan Madain Saleh tu kan uh, dia kat utara Madinah uh, saya ada pergi sekali daripada Madinah tu lebih kurang 400 ke 600 km lebih kurang lah 400 meter lebih kot 500 meter gitu lah 500 km 500 meter 500 km daripada Madinah naik ke Jordan sebelum sampai Aqabah Tu. Saya ingat lebih kurang lah. Eh? Jauh jugalah. Lebih kurang dalam 5-6 jam perjalanan. So, sampai di sana, kita tengok uh, kawasan yang dinamakan Madain Saleh. Iaitu uh, tempat uh, kesan azab Allah Ta'ala kepada penduduk ataupun pengikut Nabi Saleh. Umat Nabi Saleh. Jadi, uh, cerita panjang yang mana Nabi kita SAW. Uh, suatu ketika dahulu Nabi pernah lalu tau di tempat ni Dan Nabi tak bagi para sahabat singgah di situ uh, Sebab itu timbul perbincangan di kalangan ulama' Boleh tak kita pergi? <laughs> uh, sebagian ulama' tak bagi pergi Sebagian ulama' kata boleh pergi Tapi tak boleh langsung bergembira tak Kalau ikutnya lah Tak payah nak bergambar Tak payah nak selfie Tak payah nak apa langsung dan saya sendiri, seingat saya, saya, saya tak ambil gambar lah. Eh? Aa, di tempat itu, saya tak ambil gambar. Eh? Saya ambil gambar di sebelum tu lagi. Eh? Sebab sebelum tu ada beberapa tempat lagi lah kita singgah. Kerana uh, Nabi tak bagi singgah kerana tempat tu tempat yang dilaknat Allah. Eh? Nabi tak nak singgah. Eh? Dan uh, dalam riwayat tu, kalau tak salah saya, Nabi kata, Ia mendukacitakan aku. Uh, sebab apa? Sebab, Uh, perangai pen kaum Nabi SAW itu Maksudnya uh, Menganiaya ataupun ya, Menzalimi Nabi SAW Kan uh, Kaum yang menzalimi Nabi rasa macam uh, Mereka tu puak yang Melampaui batas Yang um, me -me -me Menganiaya saudara Nabi Yaitu Nabi SAW itu maksudnya uh, Saudara se senabian se Senabi lah kan uh, Jadi Menyebabkan Nabi kita Nabi SAW tak, tak setuju, eh? ha, jadi timbul juga perbincangan di kalangan ulama. Ala leih hal, uh, Nabi taklah kata haram singgah, ha, jadi tidak ada nas yang jelas untuk Nabi melarang. Cuma Nabi tak singgah, ha, jadi kat situ timbul apa nama dia perbincangan. Ha, jadi kita pun kalau pergi bukan untuk uh, happy, untuk kita Uh, orang kata apa nak bergambar sebab tempat dia agak menarik di segi uh, strukturnya. Tonton pernah pergi ataupun uh, siapa ada rezeki nanti nantilah kan. Ha bila 2 3 tahun lagi ke. Uh, dia cantik juga. Dia ukiran gunung yang dibuat rumah. Gunung itu ataupun bukit itu ditebuk dijadikan tempat uh, rumah dia orang. Lah. Rumah kaum Nabi Sai sebab itu mereka ni ada ke kelebihan apa dia watan haitu nal jibal watan haitu nal watan haitu nal buyuta apa dia mereka mampu me, apa mengukir bukan mengukir apa dia panggil memahat ha, memahat gunung ganang sehingga menjadi rumah yang kedudukan dalam tu ha, kehebatan orang dulu sampaikan boleh memahat gunung ataupun bukit yang besar itu jadi rumah masya-Allah kan kita tengok ha, tapi itulah kan umat-umat terdahulu ni memang hebat tapi ke angkuhan mereka itu membinasakan mereka. Ya. Okey. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. jadinya ayat yang ke-11 tadi tu Allah menyebut kazzabat samudu bi tawah. Samud yani kaum Nabi Saleh lah. Ya, Allah SWT menceritakan tentang kaum Samud yang mendustakan ajaran Rasul mereka iaitu Nabi Alaihi AS. Pendustaan ini didorong oleh sifat angkuh, bongkak, melampaui batas dan derhaka. Tuan-tuan, sifat angkuh dan bongkak ini, eh, kita doa lah. Jangan ada di kalangan kita, ada secebis dalam hati kita perasaan tu. Eh, yang paling kita takut, kita tak sedar kita ada perasaan tu. Eh, atau sikap tu. Tapi... kita biarkan Bila kita tak sedar Kita tak, kita tak tahu Hai, kita tak tahu kita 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 rasa benda tu normal. Sebab itu tabiat kita, perangai kita, hati kita ni kita kena screen. Eh macam tu, orang sakit tu kan, orang sakit dia pergi apa MRI tu kan. Betul MRI kan? Ha buat buat screen kan. Apa dia maksudnya? Scan, <laughs> screen. Kan, scan dia punya badan dia tu. Ah uh, screener ke scanner kan. Untuk tengok apa penyakit yang ada dalam badan dia eh, Semualah Darah dia segala macam tu So Tapi MRI tu tak boleh Scan kita punya penyakit hati ni Tak boleh scan tak ada, tak boleh scan kalau ikutlah dia tengok hati kita Oh tuan, tuan ni punya perasaan riak banyak sikit lah <laughs> Kalau ada mesin macam tu dah syak tuan Bagus juga ya, nah, Tapi mustahil eh, Kerana itu yang Allah, Allah SWT dan tuan badan itu sendiri yang perlu tahu eh, ah, Cuma masalahnya dia tak tahu Ha, dan naudzubillah masalah kalau dia tak tahu dia ada penyakit tu lebih jauh uh, bahayanya eh ha, kalau dia tahu dia dia ada penyakit tu dia tahu cuma dia berlawan dan eh, dia boleh juga oh, kata rawat oh, entah apa dia dia berusaha. tapi kalau dia tak tahu jadi kena macam mana nak tahu ha, tak dapat tidak jalan keluarnya ilmu dulu ha, akhirnya ke situ juga ilmu kan ha, mana dia kena tahu garis ukur tabiiat atau perangai atau akhlak ataupun kepribadian yang tak sepatutnya wujud dalam jiwa seseorang itu of course seorang muslim kan Aa, baik jadi Allah Subhanahu taala menceritakan bagaimana perangai kaum samud ini angkuh dan sombong eh Allahu sangat kita takut kan eh? kadang-kadang dalam kehalusan perangai tu kadang-kadang boleh jadi juga ada keangkuhan. keangkuhan ni dia bukan mesti cakap suara tinggi. Kan <laughs> macam uh, Contoh contohlah a uh, orang cakap zuhud, zuhud apa? Kan ataupun warak Kan banyak orang kata zuhud ke warak ni pak pakai buruk, pakai selekeh kan. Kan. Naik Mercedes C300 E-Class, C-Class ke boleh jadi dia warak. Kan? Hanya sekadar meletakkan harta dunia itu di tangan. Kan? Maksudnya lebih kurang macam itulah. Tapi kalau orang yang pakai nampak macam seleke, macam susah. Tapi hati dia tu berkira-kira. Kan? Berbelah bagi. Macam-macam maksudnya tak menyerahkan hakik pergantungan mutlak kepada Allah Taala. akhirnya tidaklah sebenarnya dia tu warak. Ha, tak maksudnya, saya nak kaitkan tadi. Bongkak sombong tu, dia boleh datang walaupun dalam keadaan mungkin bahasa kita nampak lunak. Ha, sebab ini semua penyakit hati tu, tuan. Ha, penyakit hati yang secara halusnya dia boleh uh, memberi kesan kepada tingkah laku lah. Ya, nah, jadi, kita mohon kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala pelihara kita semua daripada sikap-sikap mazmumah. Ini panggil sifat mazmumah. Sifat yang tercela. ni kan. Ha, itu yang doa tadi tu. Doa yang kita baca, Allah ma'ati nafsi taqwa tu, tu antara uh, dipanggil treatment je lah. Eh, rawatan dia. Eh, so, kita boleh beramal dengan doa yang dianjurkan. Tak perlu minum air zam-zam kan. Ha, air zam-zam nak kena pergi Mekah tu kan. Nak susu bersihkan hati kan. Okay. Ha. Jadi, mereka itu memelampaui batas dan derhaka. Al-Baryu. Ha, Baryu tu, buruh ataupun puak pelampau lah. Okay. Tema Allah Subhanahu Wa Taala eh, yang bermaksud kaum Samud itu mendustakan Rasulnya iaitu Nabi Saleh kerana sifat angkuh dan melampaui batas ketika bangkit eh, memimpin mereka orang yang paling celaka yakni datang di kalangan pen pengikut Nabi Saleh itu seseorang yang di, yang bernama eh, Qudar bin Salib Qudar bin Salib ni uh, macam dia orang punya otai lah abang lung kawasan <laughs> Ha, lebih macam tu Eh, Qudar bin Salib ni lah yang menjadi pelopor atau, ataupun kita kata pencetus kepada gerakan uh, yang cuba uh, menolak atau memperandakan dakwah Nabi SAW. AS. Eh, Qudar bin Salib. Jadi, perintah Allah SWT kalau kita lihat pada ayat yang ke-13 tu kan. Apa dia? فقال lahum رسول الله ناقة الله وسقياها maka telah berkata kepada mereka Rasulullah maksudnya, Nabi Saleh itu eh apa dia naqatallahi na wasuqiyaha -na <وَسُقَيَهَا> ha apa dia kata maksud dia biarkan maksudnya Allah Nabi Saleh memerintahkan kaumnya itu jangan diusik naqah naqah apa unta eh kalau kita mengaji bahasa Arab biasanya kita dengar untuk ni jamal kan Haa, bukan yang qasidah jamal tu eh ha? ya jamal eh ya jam macam qasidah ya jamalu ya jamalu Haa, kan ha tu jamal <laughs> jamal dengan alif jin, jim mim alif lam jamal kalau nama orang jamaluddin kan jamal adapun untuk jamalun jamal Ha, tetapi uh, pada ayat ini naqah ha, merujuk kepada unta betina. Okey. Baik. Jadi apa yang diperintahkan oleh Nabi Saleh tadi, jangan diusik unta tu. Biarkan dia. Kan? Ha, jangan dikacau unta tu. Yang dikata apa? Biarkan dan pelihara lah unta betina Allah tersebut eh, dan minumannya. Jadi kat kawasan tu ada tempat minuman unta tersebut. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala pesan ataupun Nabi Saleh pesan jangan kacau unta tersebut. Eh, tapi apa yang berlaku? Ah, ha, Qudar bin Salib ni membunuh unta betina tersebut. Ha, kan bukan takat tu je. Ayuh abad, dia menghasut kaumnya dan mereka meredai perbuatan tersebut. Ha, ini yang menjadi satu uh, perangai dalam buat jahat kempen buat jahat pula dan uh, menjadikan jahat tu berkali-kali-kali-kali ganda. Uh, Aa, sebab tu tuan-tuan, uh, bila kita tengok satu-satu kemungkaran ataupun kita dengar ke, kita tahu ke whatever lah, eh, kita tak boleh meletakkan satu-satu kemungkaran itu pada satu level yang sama. Maksud saya tu, uh, sesuatu kejahatan dia tidak mesti diukur pada uh, a apa garis garis ukur yang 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 sama. Ambil contoh mencuri. Mencuri jenayah. Tapi apabila seorang bapa yang mencuri susu kan di Speedmart ke whatever lah untuk susu apa dash Lady tu, susu apa nama dia untuk anak-anak uh, untuk baby tu, curi susu tu untuk bawa balik bagi minum kepada anak dia yang bayi. Of course Islam takkan menghukum jenayah yang begitu. Walaupun pada asasnya jenayah. Kan? Baik tu kalau kita dengar, "Wei, ada orang ketangkap tu." Ah, kan, pasal mencuri. Ah, mencuri kat Speedmart tu. Tak salah Speedmart ke apa. <gain> kan, kan nak promote Speedmart pun kan. Ah, tak salah pasal raya apa kan. Kita pun dengar, "Wei, apa mencuri?" Kan? Ha, kalau orang yang tak cerdik, dia datang pentang rajang tu orang tu. Kan, dia terajang tu penjenayah tu. Kan? Tanpa soal selidik Ha, ini hati-hati. Kan? Ha, ini perlu kepada kebijaksanaan, perlu kepada timbang tara yang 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 yang, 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 yang betul lah. Kan? Ha, dan alhamdulillah baru-baru ni tengok viral satu di mana yang uh, polis kan datang ke rumah orang tu yang yang dia kena nilah kena tangkap kan dia curi uh, susu ke apa kan ha, datang bagi bantuan ni satu tobian sikap yang bagi saya sangat terpuji kan ah ha. of course Islam tidak akan menghukum sepatutnya walaupun ada orang yang dulu mungkin dihukum ke Allah alam kan ah ha. tapi <laughs> kalau mencuri jutaan ringgit untuk memenuhkan kantong poket untuk kepuasan nafsu untuk berbelanja untuk bermewah-mewahan itu tak ada kompromi kan, tuan-tuan itu kena penjara semua hidup ini tak ni kita tak cakap siapa lah kan? ni kes dekat Uganda tuan-tuan kan. Ha. Tapi uh, kita mesti bijaksana eh, melihat keadaan ini. Dan uh, semua perkara begitu. eh, semua perkara begitu. Dia mesti di, di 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 apa? Diletakkan pada mizan atau timbangan yang sebetulnya. Kan? Uh, dia tak boleh kita tengok satu orang buat jahat kita terus pukul rata. Eh, Hatta yang terbaru kita lihat isu yang Uh, agak panas kan isu apa isu uh, seorang kanak-kanak meninggal kan uh, mengikut uh, kita katakan uh, kata apa bukan statement tapi uh, di Syakilah eh kanak-kanak uh, tu terbunuh dan uh, di Syaki didera eh uh, dan didera tu lebih tragis oleh ibu kandung dan bapa tiri wallah wala itu secara Uh, statement yang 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 secara zahir kita tapi untuk lebih daripada tu untuk kita mengambil tempat katalah hakim pula untuk menghukum si fulan mak atau ibu kandung dan bapa ti no itu bukan kerja kita tuan-tuan. Eh, yang pertama budak tu telah meninggal eh ah, dan budak meninggal sebenarnya memanglah penganiayaan bahkan jenayah eh tapi satu sudut budak tu dah dalam syurga dah. Kan? Ha uh, yang kedua, kematian dia tu tak setakat ini tak boleh lagi kita, kita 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 kita, attack secara total kepada mak ayah dia tu kan. Walaupun nampak gayanya macam itulah puncanya kan, tapi secara pukal tak boleh lagi. Eh, mesti diserahkan kepada pihak berwajib ikut step kan, ikut post postmortem apa resultnya, macam mana seterusnya so -so -so dan sebagainya lah. Hatta telah pun memang jatuh bersalah, tuan-tuan. Ya, -tuan telah pun jatuh bersalah. Kan? Kita pun masih tak boleh untuk mengambil tugas Tuhan pula nak menerakakan orang. Ini <laughs> pun satu hal. Kena berhati-hati. Eh, betul dia bunuh. Katalah. Kita kena tahu juga dalam Islam ni bunuh ada berapa kategori. Kan? Ha, uh, kau pun ni. Ambil jam saya. Uh, bunuh. Uh, adakah bunuh memang niat bunuh? Atau uh, Dia pukul tapi tak ada niat bunuh Kan uh, Dan ada uh, Dia uh, Tiga kategori kalau tak saya pembunuhan dan Islam ni lah eh, uh, Kalau kita bincang bahagian hudud lah uh, Ada yang uh, Maksudnya dia memang nak bunuh Of course lah itu memang paling berat lah kan? Uh, dan mungkin Ada kes dia tak niat nak bunuh Tapi dia pukul lah Salah lah, bukan kita kata tak salah, salah, tetap salah dan ada beberapa latar yang perlu kita tengok di segi lifestyle parent tu ataupun mak tu dah. kita tak tahulah eh. Ha, tapi ala kulihal yang salah tetap salah. Cuma kita yang tak terlibat ini mesti ber uh, atau maksudnya kalau nak komen ke kalau nak menilai mesti dengan bijaksana dan tidak melampaui batas. Ini penting tuan-tuan. Eh sebab apa? Sebab kita bimbang si fulan yang bersalah ya bersalah dari segi undang-undang dan sebagainya dari segi teks undang, undang dunia dan dari segi agama pun kalau dia dia buat jenayah tetapi kita kena tahu satu perkara bahawa pintu taubat Allah Taala tidak pernah tertutup ini kita kena tahu dan seketika kita pula mencerca menghina memaki dan seumpamanya betul kita punya pintu taubat belum tertutup tapi hak dia dengan kita ada. Ha, uh, itu berat tu. Kan? Uh, dia perusahaan dia lah. Kan? Uh, tapi macam kita sebut lah, salah tak salah lah. Di atas hukuman ke apa. Di atas undang-undang lah. Kan? Uh, tapi sebab itu kita mesti. Uh, dan itu satu yang kedua. Perkara itu jadi pada dia. Apakah takkan ataupun mustahil tak berlaku pada kita. Nauzubillah kita bukan minta. Cuma nak bagi tahu apakah takkan berlaku pada kita? Tak ada jaminan. Tak ada siapa yang boleh jamin benda-benda negatif yang buruk itu takkan berlaku pada kita, pada keturunan, pada adik-beradik, pada seorang mara kita. Tak ada siapa yang jamin. So, kalau kita berlampau-lampau dalam melihat isu-isu ataupun menilai benda begitu, na'udzubillah. Kita takut sangat-sangat kalau suatu hari Allah pula uji kita. Nah, ini yang menyebabkan kadang-kadang saya uh, sangat berhati-hati, sangat menakutkan. Okay? Ha, tapi asasnya yang salah tak salah lah. Kan? Ha, mereka dulu Tak apalah. Kan? Ha, semoga taubat. Kan? Okey. Uh, mana kita tadi? Uh, jadi. Uh, nak habis kan? Uh, jadi mereka apa? Fakadzabuhu fa'aqaruha. Mereka dustakan Nabi Saleh. Eh? Kan? Kemudian. Uh, lalu. Uh, mereka membunuh unta tersebut lalu fadam dama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha maka Allah Subhanahu wa taala apa dia uh, menghukum pengikut bukan pengikut sebenarnya eh uh, umatlah eh umat tu tak semestinya uh, pengikut macam orang kafir hari ni pun umat Nabi Muhammad juga tapi tak ikut Nabi lah kan uh, jadi umat Nabi Soleh akhirnya dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala fasawwaha fasawwaha maksudnya Allah taala ratakan mereka Uh, kalau ikut uh, dalam hadis kalau saya mereka tu di, ada riwayat mengatakan mereka tu di absorb di tenggelam eh, dalam tanah tu kan uh, jadi memang kalau ikut kan hilang lah lenyap eh, lenyap mereka daripada dunia uh, ada, dulu pun uh, kalau kita, kita baca kisah Nabi Lut mereka diterbalikkan kan diangkat bumi tu Allah Taala terbalikkan uh, yang ini Allah Taala tenggelamkan sedut dah macam tu Nah, sebab tu yang macam yang berlaku di mana Sulawesi dulu kan. Ha, uh, ni pun satu juga kita taklah kita nak menilai apa tapi apa yang berlaku kita lihat itu sebagai muhasabah kita dan teringat juga kita apa yang disebut oleh Allah Taala ni kepada kaum Nabi Saleh iaitu Allah tarik mereka. Kan Allah hilangkan fasawah. <tuh> la yakhaf 'uqbaha dan Allah Subhanahu Wa Taala sedikit pun tidak ada risikolah eh, apa yang Allah buat tu hak Allah Taala.